Tabung Kemanusiaan Media Prima NSTP pada Ahad menerima sumbangan kira-kira RM275,000 daripada Perkhidmatan Penjagaan Kesihatan Kumpulan Sunway untuk membantu menampung kos rawatan pesakit kanser dalam kalangan isi rumah berpendapatan rendah atau B40. Sumbangan itu disampaikan oleh pengarah urusannya Lau Beng Long kepada Ahli Lembaga Pemegang Amanah Tabung Kemanusiaan Media Prima NSTP, Toh Puan Dr. Aisyah Ong, sempena Sunway The Good Run 2019. Dr. Aisyah Ong berkata Tabung Kemanusiaan Media Prima NSTP sudah terbukti banyak membantu mereka yang menghadapi masalah di dalam dan luar negara. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis Sunway The Good Run 2019 di Sunway Medical Center Subang Jaya pada Ahad 20 Oktober. Hadir sama Ahli Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Raja Muda Selangor dan Selangor Youth Community Tengku Zatashah Sultan Sharafuddin Idris Shah, Pengarah Eksekutif Sunway Berhad Serena Chiah, Ketua Pegawai Eksekutif Rapid Bus Sdn Berhad Muhammad Yazurin Salish, Muhammad Yasin serta Pengurus Besar Kumpulan Jabatan Komunikasi Korporat Kumpulan Media Prima Berhad Azlan Abdul Aziz.